Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Boleh ya? Boleh ya? Boleh. Oh, thank you. Sponsor ke orang awam ke? Orang awam. Boleh. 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 Sampai pangkong dia tak okey mengembang semua baru boleh. Ya, tak masuk ke pangkong dia. Itu masa perubahan segini aku tak tahu. Kalau kata tak tahu boleh pergi tanya. Boleh Google, tak apa. Yang ni nak pusing ni? Okey, boleh pusing. Okey, ini nama apa? Nama. Okey. Betul. Okey, one mask. Okey. Yeay. Cok, pasti dia ni masa ni. Okey. Saya nak beli baju je boleh kan? This is the condition lah. Inside the OT, if you put a general anesthesia lah. So
So generasi Islam is that we tiup passion and sambung to the machine lah. So this is the real GA machine lah. So this one is to monitor the patient condition, whether patient okay or not. This one we give the gas lah. Gas is here. And here we can see lah whether patient is okay. This one is a vital sign. Check the vital sign of the patient. Oh, the heartbeat, the thing lah. Sorry? The heartbeat. Ah, yeah, sure. BP, heart rate. Oh. BP, heart rate. This one, tengok patient okay lah. Means that dia punya oksigen okay ke tak. Dia punya carbon dioxide okay ke tak. It's okay lah. So, anything else you want to ask? I don't know what to ask lah. This is ICU lah. No, this one is OT. Oh. ICU. Oh, I see. Sebab dia situation is the same lah. ICU juga intubated patient lah. ICU also intubated patient, so it's the same condition lah. The difference is machine. Our machine is quite big compared to ICU machine lah. ICU machine is small machine only lah. Smaller one lah. This is the operation place lah, operation. Yeah, yeah, yeah. If intubated patient, so usually involved operation is in the stomach, at the breast, at the hand. Have you spinal anesthesia, operation involved the leg. If caesar, want to deliver baby, also have you. We give have you. So how we give have you is like this lah. We sit up the patient and they give the medication through from the back. After we give the medication, epidural lah, jadi lah. Sorry. Epidural lah. Like epidural. But the difference is epidural we still can move our leg, but spinal we cannot move our leg. Oh, total numb lah, but still awake lah. Yes, still awake lah. Alright, okay. Anything else you want to ask? This only got water lah. If feeding tube, but feeding tube is from here. Oh, from here. Usually feeding tube, if involved in surgical, abdomen punya operation, we give we the rescue lah. Rescue is from here lah. This one is a water. Sorry? Is it a water? Water what? For him to drink or what? Usually patient intubated cannot drink water. They only can drink milk through the rice tube. Through the rice tube. Okay, anything else? Can't think of yet lah. Do we have the car? Oh, the car, I haven't take yet. Okay. I'll take it lah. Mana ambil waktu tak juga. Dah habis. Dah habis lah. Dah habis. Okey, okay, jalan-jalan. Oh, ya. Chop, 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 chop,
veteran, dah dapat. Dah dapat. Okey, dah. Okey dah. Okey. Apa dah tu? Soalan susah. Soalan susah. Pusing dapat apa? Tak betul. Cik Su. Apa Cik Su nama dia apa? Termometer. Termometer. Jampek awet betul. Saya demo buta dulu. Saya beri sini. Saya sini, saya sini. Stetoskop. Yang ni stetoskop. Itu guna untuk ini stetoskop. Dapat sini. Stetoskop. Kau mesti sebab benda ni paling susah. Pelan, ni siapa yang jawab? Zek, apa? Kita nak nanti apa sini. Okey, termometer. Siapa? Yang ni mesin untuk monitoring pressure. Ventilator. Okay, kat sini dapat ventilator. Eh, nanti pergi ke pamuda. Bebek. Ada sedikit. Ada sedikit tahu lah. Tapi nanti lepas ni kita dah ajar ni, nanti boleh buat 6 langkah tu. Dia lagi bagus lah sebab kalau kita buat 6 langkah tu, semua bahagian ke celah-celah dari tu, semua bahagian ini kecil. Dia tak ada perubahan yang mendekat-dekat kat celah tu. Selama ni dia buat, dia mungkin ada celah-celah tu tak langgan. Sama macam mana? Yang banyak kan? Cair. Ya. Ah, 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 ah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Siapa yang ada isi cabutan bertuah di booth infection control, hand hygiene, booth hand hygiene, kita akan gunakan cabutan bertuah sekarang. Mohon sesiapa yang ada isi nama dan number, okay, untuk hadir dekat depan booth hand hygiene. Alright, kita akan mula sekarang lah. Tapi kalau ini tak cabut, cabut sebab kita tak tahu berapa lama benda ni tak keluar, berapa banyak bateri yang besar. Untuk mengurangkan risiko, tak masuk lah, campur terus. Kalau pressure ni tak sakit, okey lah. Kita just keep up pada orang lain ataupun akan. Kalau pressure tu sikit sakit, ataupun 3 jam pada pressure nak campur tu, jadi kita putar lagi sini. Untuk masuk FB lagi, kesian lah. Yeah.
ramai orang tu. Seterusnya kertas biru. Satu kertas biru. Nombor 21. Muhammad Syafiq. Muhammad Syafiq. Okey, wakil. 1, 2, 3. Tanya. Okey, seterusnya. Ada satu. Kertas biru lagi. Nombor 1. Alright, Tanya. Kertas biru juga. Nombor 5, Farah Fadila Mat Desa. Nombor 5, panggilan 1, Farah Fadila. Nombor 5, kertas biru. Panggilan 2, panggilan 3. Okey, kertas oren. Nombor 1. Nombor 1, Iyaya Uti. Iyaya Cik Ibrahim. Iyaya Cik Ibrahim, nombor 1. Kertas oren. Iyaya Cik Ibrahim, nombor 1, panggilan 1. Iyaya Cik Ibrahim. Nombor 1, panggilan 2. Nombor 3. Tak ada, okey. Sambut lain. Sambut lain. Tak ada. Orang lagi. Orang lagi. Nombor 12, Nur Aifa Atika. Orin. Nombor 12, kertas oren. Aifa Atika. Tanya. Tengok sini, tengok sini. 1, 2, 3. Tanya. Tanya, okey. Lama simpan je. Dah tak jambut dah. Tanya, tanya, tanya. Tanya, nombor 27, 46A. Nombor 3 biru. Samsung.
Asyah Nabi Nabi Nombor 3. Panggilan 1, Samsyah Dari. Panggilan 2, Samsyah Dari. Panggilan 3, Samsyah Dari. Okey, tak ada. Yeah.
kamar ni. Satu, dua, tiga. Okey. Panggilan 1, panggilan 2, panggilan 3, panggilan 4,
kami dah rezeki dia. Kalau you tersalah cucuk
ada right elang, you punya elang boleh panca. Boleh meletup.